Pertembungan di antara Negeri Sembilan FC dan Penang FC dalam aksi Liga Super berakhir dengan kedua-dua pasukan berkongsi satu mata selepas keputusan berakhir terikat 1-1. Berlangsung di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi, perlawanan berlangsung seimbang, malah masing-masing memperoleh peluang jaringan, namun sehingga tamat separuh masa tiada sebarang jaringan dapat dihasilkan. Memasuki separuh masa kedua, pelawat terlebih dahulu memperoleh gol pada minit ke-49 hasil tandukan penyerang import mereka Giovane Gomes da Silva menewaskan Sheikh Izan Nazrul Sheikh Azman di gawang Negeri Sembilan. Bantuan. Bantuan ini baik dan tandukan daripada Giovane Gomes. Percubaan yang pertama memberikan jaringan yang pertama untuk Penang. Musim ini menceriakan Mansur Azwira. Umpanan tepat dan Gomes datang dari belakang. Yang mana ianya tidak disedari oleh tersentak dengan jaringan tersebut, tuan rumah melancarkan serangan, namun Penang kental bertahan. Bagaimanapun, gol dicari-cari skuad Jang muncul pada seminit sebelum masa penuh perlawanan tamat. Ia menerusi sepakan percuma dari luar kotak penalti Penang yang disempurnakan oleh pertahanan Negeri Sembilan, Tommy Mawat Badah. Itu juga dengan Tommy Mawat. Tommy! Cantik! Tertewas Azmar Arif. Menerusi sentuhan daripada Tommy Mawat. Lepas dari benteng. Ternyata tiada daya untuk Azmar Arif. Menyelamatkan keadaan walaupun ada sedikit sentuhan. Di mana Tommy Mawat. Gol berkenaan membangkitkan semangat pasukan tuan rumah untuk cuba meraih tiga mata, namun tiupan whistle penamat daripada pengadil perlawanan Abang Azharuddin Abdullah menafikan hasrat tersebut. Selepas mengharungi 15 perlawanan, Negeri Sembilan kini meraih 19 mata, manakala Penang FC memperoleh sebanyak 15 mata.